sentiasa bersedia. Itulah etika kerja, berkorban jiwa raga, menjunjung aspirasi bangsa negara tercinta. Kewibawaan berintegriti, keunggulan pribadi, berteraskan keimanan mendidik anak bangsa. Kami bangga menjadi guru, kerjaya dihormati, tidak jemu menimpa ilmu, bakti setulus hati dan budi. Integriti, keunggulan pribadi, berteraskan keimanan mendidik anak bangsa. Kami bangga menjadi guru, kerja yang dihormati, tidak jemu menimpa ilmu, praktik setulus hati dan budi. Ya berikan membentuk guru berkualiti, penyayang berakhlak mulia, mendukung visi misi IPG, mendukung visi misi IPG. Renyai menyapa gerimis petang, mari berteduh di pohon bidara. Pemanis kalam, selamat datang, awal bismillah pembuka bicara. Jejaran mengkudu berbias ke Suma, di celah angsana di tanah Jawa. Ucapan aluan pembuka bicara, secara maya kita bersua. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam Malaysia prihatin, salam Ken kerana engkau nama terbilang.
Yang berbahagia, Dr. Rosli bin Yaakob, Timbalan Rektor Kanan Institut Pendidikan Guru Malaysia. Wakil yang berbahagia, Dr. Rosmini binti Ku Ahmad, Rektor Institut Pendidikan Guru Malaysia. Yang berbahagia, Dr. Hajar Rusmawati binti Hamzah, Pengarah Institut Pendidikan Guru Kampus KEN. Yang berbahagia, Datin Dr. Hajar Rosina binti Adenin, Timbalan Pengarah Institut Pendidikan Guru Kampus KEN. Yang berusaha, Puan Hafsah binti Haji Magid, Ketua Unit Khidmat Pengurusan, merangkap penyelaras Majlis Anugerah Perkhidmatan Cemerlang Peringkat Institut Pendidikan Guru Kampus KEN bagi tahun 2020. Yang dihormati, Ketua-Ketua Jabatan, Ketua-Ketua Unit, Pensyarah-Pensyarah Kanan, para pensyarah, pegawai pengurusan, kaki tangan sokongan, para pelajar Institut Pendidikan Guru Kampus KEN. Yang diraihkan penerima Anugerah Perkhidmatan Cemerlang IPG Kampus KEN bagi tahun 2020. Tuan-tuan, puan-puan, sidang penonton sekalian. Kuning emas masaknya padi, mawar merah dahan berduri. Terima kasih daun keladi kerana sudi menghadirkan diri. Majlis mengucapkan selamat datang dan mengalu-alukan kebersamaan yang berbahagia Dr. Rosli bin Yaakob, Timbalan Rektor Kanan Institut Pendidikan Guru Malaysia, Wakil yang berbahagia Rektor Institut Pendidikan Guru Malaysia, serta sidang penonton ke Majlis Anugerah Perkhidmatan Cemerlang Institut Pendidikan Guru Kampus KEN bagi tahun 2020. Alhamdulillah, syukur kehadiran Ilahi kerana walaupun dunia dilanda pandemik COVID-19, kita masih lagi diberi peluang dan ruang untuk menjayakan majlis yang berprestij ini yang julung-julung kalinya diadakan secara maya bagi meraihkan kecemerlangan warga IPG Kampus KEN pada tahun 2020 yang lalu. Yang berbahagia Datin Dr. Tuan Puan, sidang penonton sekalian, menandatangan tanda kerendahan, lepas bismillah memperkukuh tautan, doa di pohon penuh pengharapan agar majlis mendapat keberkatan. Bagi memberkati majlis kita pada hari ini, majlis mempersilakan Al-Fadhil Ustaz Haji Harun bin Haji Sarail, Ketua Jabatan-Jabatan Kecemerlangan Akademi, untuk menzahirkan bacaan doa. Majlis mempersilakan. Auzubillahiminasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wal'aqibatulilmuttaqin. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Allahumma ghafir lana zunubana wa li ihwanina allazina sabakuna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghilla lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Ya Allah, ya Karim, ya Wadud, kami memanjatkan kesyukuran kepadamu kerana mengizinkan kami untuk mengadakan dan turut serta dalam majlis penyampaian sijil anugerah cemerlang pada tahun 2020 di Institut Pendidikan Guru Kampus KEN. Ya Allah, ya fa'alu lima yurid, kami memohon kepadamu agar engkau berkati majlis ini dengan limpahan kasih sayangmu. Semoga segala usaha kami dalam menjayakan majlis ini mendapat keredaan dan hidayahmu. Di saat ini juga kami merendahkan tangan kehambaan, mengharapkan ihsanmu agar engkau teruskan dan lanjutkan kecemerlangan yang sudah kami capai, sama ada dalam bidang pengurusan maupun dalam aspek pembinaan sahsiah keguruan dan seterusnya. Anugerahkanlah kepada kami kecemerlangan demi kecemerlangan yang lebih bermakna dalam pelbagai bidang pada masa-masa yang akan datang. Ya Ghaniyu, ya Hamid, jadikanlah mereka yang bakal menerima sijil penganugerahan pada hari ini sebagai hamba-hambamu yang bersyukur di atas pengiktirafan ini. Jadikanlah mereka pegawai dan kaki tangan yang sentiasa berusaha dengan gigih dan tekun untuk meningkatkan potensi dan prestasi mereka dalam bidang perkhidmatan pendidikan serta mempunyai peribadi yang luhur. Malah kami memohon kepadamu ya Allah dengan penuh ketakulan agar majlis anugerah ini akan menjadi dorongan dan galakan kepada pegawai dan kaki tangan yang lain supaya mereka sama-sama mengerah keringat dan menggembleng tenaga untuk mencapai kecemerlangan demi memertabatkan pendidikan di negeri Sabah khasnya dan di Malaysia amnya. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa salam. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Majlis meragamkan ucapan terima kasih kepada Fadil Ustaz Haji Harun bin Sarail atas bacaan doa sebentar tadi. Semoga majlis kita diberkati dan dilimpahi rahmat hendaknya. Amin. Yang berbahagia Datin, Doktor, Tuan-Puan, sidang penonton sekalian. Adat bahasa menyampaikan pesan, adat upacara menyampaikan ucapan. Sebagai pembuka persada ucapan, majlis dengan hormatnya menjemput yang berbahagia Dr. Hajah Rosmawati binti Hamzah, pengarah Institut Green Guru Kampus Kent untuk menyampaikan ucapan alu-aluan. Majlis dengan hormatnya mempersilakan. Terima kasih saudara dan saudari pengacara majlis, Encik Said Jubrin dan Puan Nur Hafizah binti Zakaria. A'udzubillah minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yang berbahagia Dr. Rosli bin Yaakob, Timbalan Rektor Kanan, Wakil yang berbahagia Dr. Rosmini Ku Ahmad, Rektor Institut Pendidikan Guru Malaysia, merangkap perasmi Majlis Anugerah Perkhidmatan Cemerlang IPD Campus Kent 2020. Yang berbahagia Datin Dr. Hajah Rosina binti Adenin, Timbalan Pengarah Institut Pendidikan Guru Campus Kent. Yang berusaha Puan Hafsah binti Haji Magid, Ketua Unit Khidmat Pengurusan, merangkap penyelaras Majlis Anugerah Perkhidmatan Cemerlang peringkat Institut Pendidikan Guru Campus Kent bagi tahun 2020. Yang dihormati ketua-ketua jabatan, ketua-ketua unit, para pensyarah dan pegawai pengurusan, kaki tangan sokongan serta para pelajar Institut Pendidikan Guru Campus Kent. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Yang berbahagia doktor dan tuan-puan sekalian, alhamdulillah bersyukur kehadrat Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan limpah dan kurnianya dapatlah kita bersama-sama dalam majlis Anugerah Perkhidmatan Cemerlang tahun 2020 Institut Pendidikan Guru Campus Kent pada hari ini. Pertamanya, saya ingin mengucapkan tahniah kepada Jawatan Kuasa Induk, Jawatan Kuasa Kerja, khususnya kepada yang berbahagia Datin Timbalan Pengarah, KUKP dan semua warga IPGK Kent atas komitmen secara holistik dalam merealisasikan penganjuran ini demi memberikan pengiktirafan kepada warga kampus yang telah menunjukkan prestasi kerja cemerlang sepanjang tahun 2020. Sesungguhnya, jelmaan majlis pada hari ini membuktikan lagi bahawa kerjasama dan iktizam tuan-tuan dan puan-puan dengan menampilkan yang terbaik dalam setiap program dan aktiviti sesuai dengan teras 1 dan 2 model paradigma KEN, iaitu kecemerlangan dan elegan dalam budaya kerja, kualiti diri dan accountability. Yang berbahagia doktor, hadirin dan hadirat yang dimuliakan, saya percaya kecemerlangan ini merupakan indikator daripada accountability serta sikap amanah yang harus wujud dan tekal pada atma setiap penjawat awam sehingga ke penghujung perkhidmatan. Bak kata sastrawan negara Arenawati, kita boleh ramah tapi pantang berkasar. Kita boleh marah tapi ketawalah dan jangan kehilangan senyum. Kita pasrah miskin tapi jauhkan diri dari keinginan mengemis. Orang yang kehilangan uang cuma rugi benda, tapi orang yang kehilangan amanah dia rugi harga diri. Sayugia, nilai ini harus ditanam dalam diri kita semua. Hal ini kerana harapan tinggi terhadap profesionalisme guru memberi siratan jelas betapa rakyat dan negara amat serius terhadap peranan sistem pendidikan negara
dan fungsi guru dalam melahirkan modal insan yang bersekepaduan jaris, jasmani, emosi, rohani, intelek dan sosial, serta mampu meloncatkan kemakmuran dan kegemilangan negara. Untuk makluman yang berbahagia, Dr. Timbalan Rektor Kanan, seramai 11 orang warga IPG Campus Ken yang terdiri daripada para pencara, pegawai pengurusan dan anggota kumpulan pelaksana telah dipilih untuk menerima anugerah pada hari ini. Tahniah dan syabas diucapkan kepada semua penerima dan saya berharap agar mereka yang berjaya ini akan terus bersemangat mencurahkan khidmat bakti. Jadilah anugerah ini sebagai titik tolak untuk kita terus memacu pencapaian dalam bidang kerjaya masing-masing dengan lebih terkemuka setanding dengan pencapaian anggota perkhidmatan awam di negara-negara maju. Namun, apa yang lebih penting, mereka yang terpilih sebagai penerima anugerah ini seharusnya menjadi suri teladan kepada yang lain untuk terus berusaha dengan gigih agar matlamat yang disasarkan tercapai. Memetik kata-kata Larry Billard yang menyatakan bahawa berusahalah, jangan berpuas hati sehingga yang baik menjadi lebih baik dan yang lebih baik menjadi paling baik. Yang berbahagia doktor dan tuan-puan sekalian, sesebuah institusi sering dinilai dari sudut kualiti penyampaian perkhidmatan yang diberikan kepada pelanggan pada ketika ini maupun hasil yang boleh diterjemahkan serta memenuhi keperluan dan kehendak pelanggan. Keadaan ini menuntut kepada keperluan untuk menghasilkan kerja yang lebih efektif, tangkas dan tepat. Malah, ekspektasi pelanggan terhadap mutu perkhidmatan kini semakin tinggi, terutamanya dalam menyelesaikan masalah dan memenuhi keperluan mereka. Justru, sebagai pusat pengeluar buruh permulaan, IPG Campus Ken harus tekal dalam menambahbaikan sistem penyampaian maklumatnya. Para pencerah perlu memiliki profesionalisme dalam bidang keilmuan, disulami kecekapan pengurusan dan dukungan AKP, malah tidak mustahil hasrat untuk melahirkan bakal-bakal guru yang kompeten, dinamik, progresif serta berketerampilan akan dapat diterjemahkan. Jikapun tidak, anggaplah bahawa setiap kerja yang dilakukan itu mendapat ganjaran yang lebih besar daripada Allah. Sesuai dengan kisah sahabat Nabi, ya, seorang lelaki berjalan di hadapan Abu Darda, sahabat yang terkenal dengan kezuhudannya. Orang tersebut melihat Abu Darda sedang menanam pokok kurma, walhal usia sudah lanjut. Maka lelaki itu bertanya, mengapa kamu menanam pokok kurma sedangkan kamu sudah lanjut usia dan pokok ini pula tidak akan berbuah kecuali setelah beberapa tahun? Lalu Abu Darda menjawab, apa salahnya jika saya mendapat pahala daripadanya disebabkan orang lain memakan buahnya? Okay, akhir kata, saya sekali lagi meratapkan ucapan tanya kepada para penerima anugerah Perkhidmatan Cemerlang tahun 2020 yang diraihkan pada hari ini. Terima kasih yang tidak terhingga kepada yang berbahagia Dr. Rosli bin Yaakob, Timbalan Rektor Kanan, Institut Pendidikan Guru Malaysia atas kesudian merasmikan majlis anugerah Perkhidmatan Cemerlang mewakili Rektor Institut Pendidikan Guru Malaysia, ahli jawatankuasa yang telah bertumpus lumus menjayakan program ini, semua ketua jabatan, ketua unit, pegawai pengurusan, para pencerah, AKP dan kepada semua pihak yang telah terlibat secara langsung maupun tidak dalam pelaksanaan majlis pada kali ini.
Saya berharap segala kerjasama dan komitmen yang diberikan selama ini dapat diteruskan pada masa akan datang. Akan harus tegar menunjangi bumi, bumi harus makmur menyuburi pohon. Pohon harus rimbun menangi nusa. Jika pohon ini subur, maksudnya biarlah mampu menyambung hayat pengembara yang singgah di bawah keteduhannya. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Selamat berjuang ke arah kecemerlangan sistem pendidikan keguruan negara tercinta. Ramai-ramai di pohon meranti, tempat mainan unggas dan mawas, amanat pengarah tersemat di hati isi ucapan tuntas dan bernas. Demikianlah tadi ucapan alu-aluan yang telah disampaikan oleh yang berbahagia Dr. Hajar Rasmawati binti Hamzah, pengarah Institut Pendidikan Guru Kampus KEN. Majlis merakamkan ucapan terima kasih. Yang berbahagia Datin Dr. Tuan Puan sidang penonton sekalian. Tak molek jika ada alu, tiada lesungnya. Tak berguna jika ada dayung, tiada perahunya. Tak lengkap majlis jika wakil yang berbahagia rektor tidak berbicara. Untuk itu, majlis dengan takzimnya menjemput yang berbahagia Dr. Rosli bin Yaakob, Timbalan Rektor Kanan Institut Pendidikan Guru Malaysia. Wakil yang berbahagia Dr. Rosmini binti Kuahmat, Rektor Institut Pendidikan Guru Malaysia, untuk menyampaikan ucapan seterusnya merasmikan Majlis Anugerah Perkhidmatan Cemerlang IPG Campus KEN bagi tahun 2020. Majlis dengan segala hormatnya mempersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam keluarga Malaysia. Yang bahagia Dr. Hajah Rosmawati binti Hamzah, pengarah IPGK KEN Tuaran, Datin Dr. Rosinah binti Idinin, Timbalan Pengarah IPGK KEN Tuaran, Yang Berusaha Puan Hafsah binti Magid, Penyelaras Majlis APC merangkap KUKP IPGK KEN Tuaran, yang dihormati Barisan Jabatan, Ketua Jabatan, Ketua Unit Pensyarah, kaki tangan sokongan dan para pelajar sekalian. Hadirin yang dihormati sekalian, setinggi-tinggi kesyukuran saya rafakkan kehadrat ilahi kerana dengan limpah rahmatnya kita dapat bersama-sama dalam majlis tahunan bersejarah yang amat signifikan dengan usaha kita untuk memacu kecemerlangan penyampaian sistem pendidikan keguruan serta pembangunan modal insan yang memenuhi aspirasi falsafah pendidikan kebangsaan. Saya mengungkapkan setinggi-tinggi terima kasih kepada pengarah dan semua warga IPG KEN kerana menyediakan ruang kebersamaan saya untuk penyempurnaan Majlis Anugerah Perkhidmatan Cemerlang IPGK KEN bagi tahun 2021. Tahniah dan syabas kepada semua jawatankuasa induk, jawatankuasa kerja dan warga IPGK KEN yang telah mempamerkan komitmen yang mantap dalam menjayakan majlis ini. Melahirkan guru yang kompeten dan berjiwa pendidik melalui program pendidikan guru yang dinamik ke arah pendidikan sekolah bertaraf dunia secara tuntas. Justru keberadaan IPGK KEN sebagai antara IPGK terbaik di Malaysia melalui keunggulan dalam bidang pedagogi, inovasi, penyelidikan, sumbangan profesional, penarafan IPT, strategic collaboration program, landscaping dan penerajuan pendidikan. Bahasa Kadazan Dusun sememangnya menyelah dan akan diunggulkan lagi melalui penambahbaikan berterusan, kaizen, kesepaduan, usaha, kanban dan juga penglibatan menyeluruh ring in warga KEN. Setinggi-tinggi santannya saya ucapkan kepada semua penerima anugerah perkhidmatan cemerlang APC pada tahun 2020. Semoga dengan pengiktirafan ini akan menyuntik semangat warga IPGK KEN untuk menyumbang bakti
dengan lebih cemerlang pada masa hadapan. Majlis ini merupakan satu bentuk penghargaan dan tanda terima kasih terhadap kecemerlangan pendidikan warga IPGK KEN. APC ini bukan sekadar satu pengiktirafan kepada penerima, malah diharapkan anugerah ini menjadi nadi penggerak kepada warga IPGK KEN untuk memacu budaya kerja yang lebih berkualiti dalam melahirkan bakal pendidik yang berketerampilan. Sesungguhnya, kecemerlangan terhasil daripada sikap yang ingin sentiasa melakukan yang terbaik dalam pekerjaan. Dan APC ini membuktikan bahawa warga IPGK KEN mampu memberikan sumbangan yang cemerlang walaupun negara dan seluruh dunia dikengkang dengan masalah pandemik COVID-19 yang menyebabkan dunia pendidikan menerima impak yang tinggi. Hadirin yang saya muliakan, kejayaan Institut Pendidikan Guru dalam melahirkan warga pendidik yang berketerampilan telah diiktiraf oleh pentadbir sekolah yang telah memberikan penilaian yang positif terhadap guru baharu keluaran IPG. Saya percaya kecemerlangan warga IPGK KEN datangnya dari tonggak IPGK KEN yang menjadikan kepimpinan cemerlang sebagai pegangan utama dalam melaksanakan tanggungjawab. Syabas kepada kepimpinan IPG KEN yang dapat menerapkan budaya kerja yang mantap dan kejelekitan ikatan yang penuh mahwadah. Akhir sekali, saya menyeru agar kita merenung kembali peranan kita sebagai warga pendidik, berwibawa sebagaimana tuntutan bait-bait pantun berikut. Bunga melati, bunga sakura, harum mewangi di ruang tamu. Jasa guru tidak terkira, mendidik bangsa tak pernah jemu. Dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, saya dengan ini merasmikan Majlis Anugerah Perkhidmatan Cemerlang IPGK KEN bagi tahun 2020. Sekian, wabillahi taufik wal hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Ucapan rasmi menerus acara, salam diberi tetamu dimulia. Ucapan tuan penuh bermakna, dalam hati tersemat setia. Demikianlah tadi ucapan peresmian Majlis Anugerah Perkhidmatan Cemerlang IPG Campus KEN bagi tahun 2020 yang telah disampaikan oleh yang berbahagia Dr. Rosli bin Yaakob, Timbalan Rektor Kanan Institut Pendidikan Guru Malaysia, Wakil Dr. Rusmini binti Kuahmat, Rektor Institut Pendidikan Guru Malaysia. Majlis merakamkan ucapan terima kasih. Semoga kata-kata ini akan terus tersemat di hati dan menjadi penyuluh di kala gelita. Warga majlis yang dimuliakan, bertanam lada berbatas rimbun, tumbuh di kali lebat buahnya. Berkat usaha disulam tekun, sumur digali terbitlah airnya. Seterusnya adalah penyampaian sijil anugerah perkhidmatan cemerlang bagi tahun 2020. Bagi menyempurnakan penyampaian sijil anugerah perkhidmatan cemerlang 2020 ini, majlis dengan hormatnya menjemput yang berbahagia Dr. Hajar Rosmawati binti Hamzah, pengarah IPG Campus KEN untuk menyempurnakan acara. Dengan segala hormatnya, majlis mempersilakan. Mendahului senarai penerima anugerah perkhidmatan cemerlang Institut Pendidikan Guru Campus KEN bagi tahun 2020, dipersilakan Datin Dr. Hajar Rosina binti Edinin, Timbalan Pengarah. Seterusnya, Tuan Haji Zaidi bin Syahdan alias Syahdan, Pensyara Akademik Jabatan Sains Teknologi Kejuruteraan dan Matematik. Seterusnya, Tuan Haji Muhammad Rozaimi bin Abdul Razak, Pensyara Akademik Unit Co-Curriculum. Seterusnya, Wan Kang Hua Chu, Pensyara Akademik Jabatan Pengajian Ilmu Pendidikan. Seterusnya, Puan Mirin alias Marilyn binti Magabi, Pensyara Akademik Jabatan Al-Hewal Pelajar. Dr. Eng Li Fong,
Pensyarah Akademik Jabatan Perancangan Penyelidikan dan Inovasi. Dr. Adeline Leong Suk Yee, Pensyarah Akademik Jabatan Kecemerlangan Akademik. Puan Caroline Elias Lorena David, Pensyarah Akademik Jabatan Pengajian Melayu. Puan Inurni Binti Sati, Ketua Unit Praktikum, Unit Praktikum. Puan Kasma Binti Sulo, Pembantu Tadbir Pengkeranian Operasi, Sub-Unit Kewangan, Unit Khidmat Pengurusan. Dan Encik Jamil bin Ujud, Pembantu Awam, Sub-Unit Pembangunan, Unit Khidmat Pengurusan. Demikianlah tadi majlis penyampaian sijil anugerah perkhidmatan cemerlang bagi tahun 2020 yang telah disampaikan oleh Yang Berbahagia Dr. Hajar Rosmawati binti Hamzah, pengarah IG Kampus Ken. Majlis merakamkan ucapan terima kasih. Tahniah dan syabas diucapkan kepada semua penerima anugerah perkhidmatan cemerlang IPG Kampus Ken bagi tahun 2020. Semoga prestasi yang cemerlang ini akan menjadi inspirasi kepada seluruh warga IPG Kampus Ken dan menjadi teras kepada budaya kerja yang cemerlang. Tuan-tuan, puan-puan dan warga majlis yang dihormati sekalian, sebagai tanda penghargaan dan terima kasih, majlis mempersilakan Yang Berbahagia Dr. Hajar Rosmawati binti Hamzah, pengarah IPG Kampus Ken, untuk menyempurnakan simbolik penyampaian cenderahati kepada Yang Berbahagia Dr. Rosli bin Yaakob, Timbalan Rektor Kanan Institut Pendidikan Guru Malaysia, Wakil Yang Berbahagia Dr. Rosmini binti Ku Ahmad, Rektor IPGN. Majlis dengan segala hormatnya mempersilakan. Demikianlah adat kehidupan yang berbudi kita berbahasa, tidak mungkin terbalas budi, walau emas sebungkus duri. Cuma harapan di dalam dada, tanda mata sulit terima, tanda ingatan kekal selamanya. Majlis merakamkan ucapan terima kasih kepada Yang Berbahagia Dr. Hajar Rosmawati binti Hamzah, pengarah IPD Kampus Ken, di atas simbolik penyampaian cenderahati kepada Yang Berbahagia Dr. Rosli binti Yaakob, Timbalan Rektor Kanan Institut Pendidikan Guru Malaysia, Wakil Yang Berbahagia Dr. Rosmini binti Ku Ahmad, Rektor IPGN sebentar tadi. Terima kasih. Sidang hadirin sekalian, kita telah pun tiba di penghujung majlis. Bersyukur kini kami panjatkan, majlis anugerah telah disempurnakan. Sekalung penghargaan kami hulurkan, segulung tahniah kami ucapkan. Pulang ke desa menyambut lebaran, disambut mesra rakan dan taulan. Jika tersasul, pohon diampunkan. Jika tersalah, harap dibetulkan. Bagi pihak majlis, kami menyusun 10 jari memohon maaf sekiranya tersilap kata atau tersilap bicara sepanjang perjalanan majlis ini berlangsung. Burung terkukur terbang rendah, terbang bersama si burung murai. Saat ini, saat penyudah, tanda majlis melabuhkan tirai. Dengan ini, berakhirlah sudah Majlis Anugerah Perkhidmatan Cemerlang IPG Kampus Ken bagi tahun 2020. Majlis mengucapkan ribuan terima kasih kepada Yang Berbahagia Dr. Rosli bin Yaakob, Timbalan Rektor Kanan IPGM, Wakil Yang Berbahagia Dr. Rosmini binti Ku Ahmad, Rektor IPGM, serta semua tetamu yang sudi menjayakan majlis ini
dan ucapan tahniah diucapkan kepada semua penerima anugerah. Diharapkan anugerah ini merupakan batu loncatan kepada semua pihak dalam meningkatkan prestasi IPG Kampus KED yang dicintai. Renungilah kata-kata seorang cendekiawan, kejayaan yang luar biasa dicapai oleh orang biasa yang berusaha secara luar biasa. Tidak lupakan juga skala penghargaan kepada ahli jawatan kuasa pelaksana anugerah perkhidmatan cemerlang IPG Kampus KED yang bertukus lumus menjayakan majlis ini sehingga ke akhirnya. Untuk itu, sebagai penutup, kami tinggalkan kepada semua penonton sekalian paparan gambaran ahli jawatan kuasa anugerah perkhidmatan cemerlang IPG Kampus KED 2020. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.